Dia perempuan yang hamba orang ni dengan laki-laki yang ajnabi, lelaki asing. Aurahnya iaitu sekelian badannya, maka sekelian badannya badan perempuan hamba orang, tidak ada pengecualian muka dan dua tangan. Ni hamba orang ni wajib pakai purdah di hadapan lelaki ajnabi. Perempuan merdeka sama telah lah, dia lebih mulia daripada perempuan hamba. Perempuan hamba orang pun aurah di hadapan lelaki ajnabi, maka sekelian badan, sekelian, tidak ada pengecualian muka, tidak ada pengecualian dua tangan, dan tidak ada pengecualian walaupun dua mata. Maknanya perempuan hamba di hadapan lelaki ajnabi wajib kena pakai purdah. Ini perempuan hamba. Perempuan merdeka yang lebih mulia sama telah lah. Sebab tu di bawah tu aurah ketiganya, aurah perempuan merdeka di hadapan lelaki ajnabi sama je, sekelian badan. Kalau hamba orang, kalau hamba orang dalam sembahyang antara pusat dan lutut, perempuan merdeka dia orang mulia dalam sembahyang sekalian badan melainkan muka dan dua tangan, tapi perempuan hamba antara pusat dan lutut. Di hadapan lelaki ajnabi, hamba orang pun sekalian badan dah. Kalau perempuan merdeka pula di hadapan lelaki ajnabi yang lebih mulia daripada perempuan hamba, lagilah badan ni, lagilah nak banding dengan perempuan hamba. Gimana? Mana? Tapi ni cerita hak pandangan muktamad dahulu. Mana kalau perempuan hak jenis aurah tak tutup tu, kepala tak tutup tu, oh tu lebih rendah daripada hamba orang lah, daripada perempuan hamba orang. Tu tak ada nilai tu. Nak cerita ni, hamba orang yang aurah di dalam sembahyangnya antara pusat dan lutut jua, perempuan merdeka dalam semayang sekalian badan melainkan muka dan dua tangan, lebih lah. Tapi di hadapan lelaki ajnabi, perempuan hamba aurahnya sekalian badan, perempuan merdeka sama telah. Hak ni cerita pandangan yang muktamad dalam mazhab Syafi'i, pandangan Imam Nawawi, sama dengan pandangan mazhab Hambali. Al-mar'atu auratun, perempuan adalah aurah. Yang orang duk amal-amal ni, perempuan kita kebanyakan orang Malaysia ni, mereka pakai ni tudung buka, muka buka, tangan buka. Itu pandangan Imam Rafi'i, pandangan yang daif dalam mazhab Syafi'i kita, pandangan yang sama dengan mazhab Hanafi dan Maliki. Tak ada apa-apalah. Tapi kalau kita ni, Datuk Sibiang ni, didatangkan pandangan yang muktamad dalam mazhab Syafi'i. Kita pun tak tahu dok pandangan yang muktamad sebenarnya, muka tu wajib kena tutup perempuan di hadapan lelaki ajnabi, walaupun perempuan hamba juga, bukan perempuan merdeka. Sama telah perempuan merdeka. Tak tahu pun. Tuan di, orang perempuan tu pun tak tahu pun. Diingat ke aurah perempuan di hadapan lelaki ajnabi macam aurah perempuan merdeka dalam sembahyang? Tidak. Aurah perempuan merdeka di dalam sembahyang sekalian badan melainkan muka dan dua tangan, itulah aurah di hadapan lelaki ajnabi, bukan atas pandangan muktamad. Aurah di hadapan lelaki ajnabi, perempuan hamba pun sekelian badan, tidak ada pengecualian muka dan dua tangan. Hal ni hak pandangan muktamad dalam mazhab Syafi'i. Jadi orang perempuan kita doa amal apa semua tu, tu pandangan Imam Rafi'i. Muka dok tutup, kemudian tangan dok tutup. Tapi bawah-bawah tekok tu kena tutup molek. Ni nak pakai pandangan Imam Rafi'i lah ni, bukan pandangan hadan kita Idatus Sibiang.
Maknanya dia buka muka dan dua tangan. Tapi maknanya muka tu tekuk-tekuk tu jagalah, jangan apa ke bawah tekuk pun baru boleh nampak. Contoh. Ha, ni cerita bab menutupi. Kalau cara ber